Shalom dan selamat pagi. Terima kasih kepada Tuhan pada pagi ini kita terus dapat beribadah melalui online, khususnya bagi jemaat di Gereja Shalom Gebenci. Saya ucapkan selamat beribadah, dan pada semua mereka yang mengikuti secara online di dalam video ini, kiranya juga di mana saudara berada, Tuhan memberkati saudara dengan firman Tuhan yang bertema pada hari ini adalah pembohongan iblis sejak dulu kala hingga sekarang. Ya, pada tanggalnya 17 bulan Mei tahun 2020. Jadi itulah tema yang kita akan lihat. Pekerjaan iblis daripada dahulu kala hingga sekarang adalah satu penipuan, satu pembohongan, di mana hari demi hari kita dapat lihat di negara kita maupun di dunia ini, manusia ditipu oleh si iblis hingga mereka sanggup melakukan apa saja melalui cara pembohongan yang kita akan singkapkan sejak dulu kala dan terus bekerja pada hari ini. Sebelum kita bermula, mari Pastor juga ingin mengucapkan belum terlambat kerana minggu lalu kita menyambut Hari Ibu. Selamat Hari Ibu bagi semua ibu-ibu. Ada juga firman yang ada kaitannya mau disampaikan kepada kaum Hawa, kaum ibu. Untuk kita mendengar firman Tuhan seterusnya, mari kita tunduk kepala, kita berdoa. Bapa kami yang ada dalam syurga, kami ucap syukur di pagi ini kerana kami kesempatan lagi untuk mempelajari firman-Mu. Kiranya Kau urapi hamba-Mu, urapi lidah hamba-Mu, biarlah segala firman yang akan disampaikan datang daripada isi hati-Mu untuk terus diberkati pada semua anak-anak-Mu. Dan kiranya bagi siapa yang mendengarnya juga Tuhan, bukalah hati dan juga minda mereka supaya semua firman Tuhan ini akan menjadi berkat bagi mereka. Di dalam nama-Mu ya Tuhan Yesus Kristus, hamba-Mu berdoa dan ucap syukur. Amin. Ya saudara, satu kejadian yang sudah berlaku kita dapat lihat sama-sama di mana permulaannya. Apa yang berlaku di Taman Eden itu ialah di dalam Kejadian 3 ayat 1 dan 2. Mari kita lihat firman Tuhan sama-sama. Saudara yang sudah ada firman, kita renungkan firman ini bersama. Di dalam Kejadian pasal 3 ayat 1 dan 2. Adapun ular ialah yang paling cerdik dari segala binatang di darat yang dijadikan oleh Tuhan Allah. Ular itu berkata kepada perempuan itu, "Tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan kamu makan buahnya, bukan?" Ayat kedua, lalu sahut perempuan itu kepada ular itu, "Buah pohon-pohonan dalam taman ini boleh kami makan." Jadi pertama-tama ayat yang pertama yang kita dapat lihat di sini bahawa iblis mempersoalkan kepada Hawa. Katanya, tentulah Allah berfirman, semua pohon dalam taman ini jangan kamu makan buahnya, bukan? Sebenarnya tidak begitu. Tuhan berfirman bahawa semua buah di dalam taman itu boleh dimakan kecuali buah dari pokok pengetahuan baik dan jahat tidak boleh makan. Itu yang Tuhan berfirman. Tapi di sini, ya, oleh kerana kita tahu kaum Hawa diciptakan Tuhan adalah mereka lebih pada hati mereka. Ya, segala keputusan yang mereka ambil adalah daripada hati mereka. Di sebaliknya, bagi kaum lelaki, keputusan yang diambil adalah dengan fikiran mereka. Mereka cuba mencari apakah alasan-alasan untuk membuat keputusan daripada fikiran mereka. Jadi ular yang paling cerdik ini untuk menipunya seorang itu, dia tahu bahawa perempuan itu
berfikir atau membuat keputusan daripada hati mereka. Di sebaliknya, bagi lelaki pula, mereka mengambil keputusan adalah daripada fikiran mereka. Itulah perbezaannya lelaki dengan wanita. Sebenar hari wanita minggu lalu, jadi minggu ini juga pasal sentuh sedikit berhati-hatilah kepada wanita, kaum Hawa, kerana sentiasanya mereka yang ingin menipu kita, yang di belakangnya adalah iblis itu, sentiasa mendampingi wanita, melalui isteri kalau yang sudah berkahwin, untuk menipu seluruh keluarga. Di situlah peranan mereka gunakan isteri itu sebagai boleh mempengaruhi juga keputusannya si suami atau lelaki. Jadi kita lihat di sini, inilah yang mula-mula sejak dulu kala iblis sudah melakukan satu pembohongan yang besar. Kita akan melihat lebih mendalam bagaimanakah iblis itu melakukan segala penipuan itu. Di sini firman Tuhan di dalam Kolose, Kolose pasal 2 ayat 4. Kita pergi di Kolose, saudara. Firman Tuhan di dalam buku Kolose pasal 2 ayat yang keempat berkata demikian. Hal ini kukatakan supaya jangan ada yang memperdayakan kamu dengan kata-kata yang indah. Itulah pada hari ini kita dapat melihat, sebelum orang melakukan pembohongan kepada kita, mereka akan cuba sedaya upaya memperdayakan kita dengan kata-kata yang indah. Inilah kata-kata indah sejak dulu kala juga dipakai oleh iblis untuk menipunya Hawa. Kita lihat contohnya iklan. Saudara, betapa manisnya, betapa selesanya, hingga orang boleh terpesona dengan kata-katanya indah untuk membeli satu barang. Iklan kita lihat di situ memainkan contoh yang sangat mudah kita boleh pahami, bahawa iklan juga menggunakan kata-katanya indah, hingga orang boleh terpesona, hingga orang boleh terpengaruh dengan kata-kata indah itu untuk membuat keputusan. Biasanya mereka mengiklankan barang dan orang akan membeli barang itu. Jadi di sinilah, saudara, iblis begitunya licik. Dikatakan dalam firman Tuhan tadi, di dalam ayat yang 1, Tuhan menciptakan dia begitu cerdik untuk memperdayakan dengan kata-kata yang indah. Di mana saudara pergi pun, kita lihat di sebuah negara, apapun yang berlaku, sebelum jatuhnya sebuah negara itu adalah kata-kata indah, janji-janji yang indah itu mempengaruhi seseorang, dan seseorang itu boleh terikut dan membuat keputusannya dengan kata-katanya indah. Janji-janji indah ni biasanya adalah janji-janji yang kosong, tapi dibuatkan sebagai satu realiti, satu kenyataan, satu penyataan yang benar, sehingga orang boleh terpesong. Jadi di dalam Kolose 2 ayat 4, di sinilah kita lihat, hal ini kukatakan supaya jangan ada yang memperdayakan kamu dengan kata-katanya indah. Jadi pesanan pasal bagi kaum Hawa yang pasal sudah terangkan bahawa mereka sentiasa atau selalunya membuat keputusan daripada hati mereka. Itulah kelebihannya wanita, mereka mempunyai hati. Biasanya di dalam keluarga, biasanya hati wanita itu terhadap anak-anak, mereka mempunyai perasaan dan membuat keputusan daripada hati mereka. Di sebaliknya, bagi kaum lelaki atau bapa, mereka buat keputusan berdasarkan fikiran mereka. Mereka akan mencari apakah alasan yang harus mereka buat keputusan itu, adalah berdasar pada fikiran-fikiran. Di sinilah, saudara, kita harus tahu pasangan suami isteri, biasanya kalau selalunya iblis mau menipu, mereka akan pergi mencari wanita atau kaum Hawa. Melalui kaum Hawa ini, mereka dapat menyusup masuk
dalam keluarga untuk penipuan-penipuan hingga suami pun dapat ditipunya. Kerana pengaruh daripada isteri itu juga boleh mempengaruhi keputusan suami tadi. Jadi saudara, Tuhan ciptakan manusia, ya, di sini kita tahu ada kekosongan dalam hati manusia. Tiada apa yang ada di dalam dunia ini dapat mengisinya. Itulah keunikannya Tuhan menciptakan. Ya, semua Tuhan boleh beri, tapi ada satu perkara di dalam manusia itu, ada satu kekosongan. Ya, dan kekosongan ini biasanya mau diisi dengan hal-hal duniawi. Tapi apabila mereka isi, kalau mereka cari kekayaan, mereka sudah kaya, pun masih belum dapat mengisi kekosongan itu. Kerana hanya, ya, kekosongan ini dapat diisi oleh Yesus Kristus. Itulah kelebihannya. Kalau manusia mau memenuhi segala kekosongan ini, haruslah mencari Yesus Kristus, dan melalui Yesus Kristus sajalah dapat mengisikan kekosongan ini. Mari kita lihat saudara seterusnya di dalam firman bagaimana yang iblis cuba memperdayakan. Kerana kita harus tahu di manakah selalunya manusia jatuh, termasuk kita juga orang percaya sering juga akan jatuh, yang diperdayakan oleh si iblis, yang kita mungkin tidak syak, tidak perasaan, tapi apabila kita jatuh, kita masih lagi belum tahu bagaimana kepuncanya. Tapi sama-sama kita melihat firman di dalam Kejadian ini, ya, buku Kejadian pasal 3 semula kita pergi di sana, buku yang pertama sejak dulu kala, ya, dalam permulaannya di Taman Eden itu, kita pergi di ayat yang ketiga, ya, Kejadian 3 ayat yang ketiga. Kita lihat saudara betapanya, ya, perbualan, iaitu, ya, semua penipuan biasanya dilakukan melalui perbualan. Kalau kita lihat pun hari ini banyak scammer mengatakan kata-kata yang indah melalui telefon, ya, dan diperdayakan. Kalau yang kau lihat, kalau panggilan tu diterima oleh si isteri, ya, kaum Hawa biasanya senang diperdayanya. Kata-kata yang indah, kata-kata yang manis, dan mencabar kata-kata yang benar, ya, yang sudah termaktub itu. Di sini kita lihat di dalam Kejadian 3 ayat 3. Apa kata iblis? Apabila Hawa, ya, mengatakan dalam ayat 2 tadi, lalu sahut perempuan itu kepada ular itu, buah pohon-pohonan dalam taman ini boleh kami makan, tetapi tentang buah pohon yang ada di tengah-tengah taman, Allah berfirman, jangan kamu makan ataupun raba buah itu, nanti kamu mati. Itu adalah kebenaran, keaslian yang difirmankan Tuhan. Jadi Hawa mengata benar. Hawa tahu tentang kebenaran ini. Apa yang dilakukan oleh si iblis kita lihat seterusnya di dalam ayat keempat. Tetapi ular itu berkata kepada perempuan itu, sekali-kali kamu tidak akan mati. Itu sudah mencabar kebenaran firman Tuhan, ya, yang cuba mendalih ataupun mencorakkan kata-kata ini kepada keinginan hatinya Hawa, supaya dia tahu bahawa apabila dia memesongkan perkara ini dan diumpankan dengan kata-kata manis, kata-kata yang menjanjikan satu kekosongan, ya, di dalamnya. Ayat yang seterusnya kita lihat ayat kelima, tetapi Allah mengetahui bahawa pada waktu kamu memakannya, matamu akan terbuka dan kamu akan menjadi seperti Allah, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Itulah umpan, itulah iklan yang sangat indah dengan kata-kata manis si iblis untuk mempengaruhi hatinya Hawa. Ya, seperti bahasa kata, wanita biasanya dipengaruhi dengan hati, dan tertariklah hatinya Hawa apabila dikatakan kamu, ya, mata kamu, ya, apabila kamu makan buah ini, matamu akan terbuka dan, ya, kamu akan menjadi seperti Allah. Jadi perasaannya Hawa,
Berapa indahnya kalau jadi seperti Allah. Ya, berapa indahnya kalau ada pengetahuan sepertinya Allah. Jadi inilah dijualnya oleh si iblis kata-kata manis ini. Jadi saya lihat pada hari ini ya, inilah yang pastor katakan pembohongan iblis sejak dulu kala hingga sekarang. Di mana-mana pun saudara berjumpa dengan manusia yang dipengaruhi, yang di belakangnya ada iblis yang melakukan segala percakapan kepada saudara itu, maka kita lihat ada beberapa perkara di dalam ayat 3 hingga 5 ini, di mana pertamanya, iaitu ayat 4 kita lihat, iblis cuba mencabar firman Tuhan. Ya, katanya, tetapi ular itu berkata kepada perempuan itu, sekali-kali kamu tidak akan mati. Itu sebenarnya mencabar, iaitu firman Tuhan, kebenarannya. Ya, dia membuat satu pembohongan yang pertama. Yang kedua, dia mempersoalkan firman Tuhan. Itulah iblis mempersoalkan hingga membukakan fikiran ya bawah hawa. Betulkah? Betulkah firman Tuhan mengatakan tak mati? Ya, dia mempersoalkan firman Tuhan ya. Sekali-kali tidak akan mati. Nah, jadi macam dia akan timbulkan keraguan. Ya, dia create doubts. Ini yang ketiga, iblis cuba membuat satu keraguan ya, satu ketidakpastian kepada fikirannya Hawa. Dan keempat, daripada ayat 3 ke 5 ini kita melihat dia sebenarnya menyerang kebenaran firman Tuhan, hak milik Tuhan itu. Hak milik kebenaran firman Tuhan itu diserangnya. Ya, attack the ownership ya. Jadi hati Hawa atau wanita dibuainya dengan keinginan. Jadi di sinilah saudara bagaimana kelicikan si iblis melakukan penipuan. Itu juga pada hari ini kita harus berhati-hati dengan apapun percakapan ataupun perbualan yang kita dengar. Kita harus lihat ada 4 perkara. Kalau perkara yang sudah benar yang kita terima, biasanya iblis akan mulakan dengan pembohongan, iaitu mencabar kebenaran itu. Ya, dan keduanya dia mempersoalkan. Jadi mempersoalkan kesahihan atau kebenaran apa yang kau sudah terima. Yang ketiga, dia menimbulkan keraguan. Supaya keraguan ini akan masuk lagi jarumnya lebih dalam, supaya dia dapat menyerang kebenaran itu hingga saudara akan terima serangan itu, mengatakan betul apa yang kamu cakap iblis benar. Jadi saya mau ikut kamu. Saya mau keputusan melakukan apa yang kau iklankan, apa yang kau beritahu. Jadi, saudara di sini kita tahu pada mulanya apabila Tuhan menciptakan Adam dan Hawa, Tuhan sendiri datang berfellowship ya bersama Adam dan Hawa. Jadi semua kebenaran-kebenaran itu cara terus sebenarnya mereka menerima daripada Tuhan. Ya, terus tidak dapat dinafikan. Tuhan kita sangat jujur. Tuhan bergaul dengan manusia itu dengan penuh kekudusan. Dan dengan itu, apa yang rahsia yang sudah diberitahu, kebenarannya terus menerus daripada Tuhan sendiri. Ya, firman Tuhan mengatakan bahwa Tuhan sentiasa turunnya bersama dengan Adam di Taman Eden. Jadi Hawa ambil umpan. Yang jadi di sini Hawa ambil umpan daripada si iblis itu. Kita tahu juga di dalam Yohanes 10 ayat 10, ia pencuri. Tuhan Yesus cuba menerangkan si iblis ini sebagai pencuri. Ya, di dalam Yohanes 10 ayat 10, pencuri datang untuk mencuri, ya, dan membunuh serta membinasa. Tapi dalam ayat yang sama Tuhan berkata, aku datang memberi kehidupan dan kehidupan yang kelimpahan. Jadi saudara, dunia sekarang, kita lihat sekarang, begitunya iblis ini sebagai pencuri, sentiasa mencurinya fikiran manusia itu. Hingga dengan kata-katanya manis dikenakan ataupun disalurkan pada manusia yang hana dikatakan sebagai hati iblis lah. Yang mengatakan semua yang indah manis untuk penipuan.
untuk kepentingan perut mereka. Jadi di sini iblis akan buat satu skim-skim yang ataupun polisi-polisi yang penuh dengan pembohongan. Ya. Jadi ingat saudara, pertama dia ingin mencuri fikiran saudara dan dia ingin membunuh. Berapa ramai keluarga yang terperangkap hingga yang itu dikatakan bunuh. Ya, dia membunuh, malah membinasakan. Kalau di kalangan anak-anak muda kita dapat lihat betapanya mereka tidak mendengar nasihat-nasihat yang benar daripada ibu bapa. Mereka akan sentiasa diheret pada polisi-polisi ataupun skim-skim iblis ini hingga mereka terperangkap. Ya, sudah terperangkap, maka berjayalah si iblis ini untuk membuat fikiran manusia mencuri. Satu, dan keduanya iblis juga akan membunuh mereka, malah membinasakan segala-galanya. Jadi saudara, itu juga disokong. Kita lihat di dalam Efesus 2 ayat 2. Firman Tuhan ini di dalam Efesus 2 ayat 2 berkatakan bahawa manusia ya yang sentiasa mengikuti skim-skim iblis ini dikatanya taat pada ruh-ruh di udara. Ya, penguasa-penguasa di udara. Di dalam Efesus kita lihat ya, dalam Efesus 2 ayat yang kedua menerangkan saudara sedemikian ya. Efesus 2 ayat 2. Kamu hidup ya, di sini dikatanya kamu hidup di dalamnya karena kamu mengikuti jalan dunia ini. Kerana kamu mentaati penguasa kerajaan angkasa, iaitu roh yang sekarang sedang bekerja di antara orang-orang derhaka. Jadi maukah saudara menjadi penderhaka? Lihat saja di depan mata kita saudara, hari ini kita dapat melihat berita-berita ya di dalam media-media sosial betapa liciknya manusia kerana mereka mentaati roh-roh di angkasa, kerajaan angkasa, roh-roh di udara yang bekerja sejak dulu kala sampai sekarang ini. Ya, ini dikatakan roh ni bekerja di antara orang-orang derhaka. Mereka derhaka pada keluarga, mereka derhaka pada mungkin kalau kerja dalam syarikat, kepada syarikat, dalam organisasi, mereka derhaka sampai peringkat tertinggi, derhaka pada negara. Ya, kerana mereka mengikuti dan taati ya kerajaan angkasa raya. Angkasa raya ini roh-roh udara yang menentang Tuhan. Mereka sedang bekerja di atas ini. Hingga hari ini manusia itu ya jatuh. Maka jadi huru-hara lah sebuah negara yang di mana pemimpin-pemimpinnya ya mentaati kerajaan angkasa, iaitu kuasa kegelapan ini. Maka huru-hara negara, maka rakyat pun jadi menderita. Jadi contohnya dalam keluarga, saudara lihat di sini. Pada mulanya saudara mempunyai keluarga, iaitu punya anak, mungkin satu orang dan tambah beberapa orang. Saudara perhatikan saja bagaimana saudara yang sudah mendidik anak dengan begitu baik, dengan isikan firman Tuhan, bimbingan firman Tuhan yang begitu baik, tiba-tiba pada satu hari mereka memberontak. Cakap mereka sudah lain. Mereka lawan ibu bapa. Jadi disitulah kita tahu mereka sedang dilanda oleh kuasa iblis yang sudah masuk di dalam pikiran mereka. Jadi di sini seperti yang polisi iblis itu adalah yang utama, mereka datang untuk mencuri pikiran manusia dan apalagi seterusnya membunuh dan membinasakan. Jadi saudara, sebenarnya apa kita dapat lihat seterusnya, iaitu tujuan iblis ini adalah untuk membinasakan imej Tuhan yang ada pada manusia itu. Ya, Tuhan menciptakan manusia. Di dalam Kejadian 1 kita lihat Tuhan meletakkan imej, gambaran Allah itu ada di dalam setiap manusia. Jadi iblis tidak senang, iblis cuba membinasakan imej manusia di dalam manusia itu. Imej Tuhan di dalam manusia itu. Ya, firman Tuhan kita lihat terus tadi di dalam Kejadian 3 ayat 4 dan 5.
bahawa iblis bercakap cara yang sangat selesa didengar. Ia pujuk rayunya hingga manusia itu terperangkap. Ya, di dalam Kolose 2 ayat 4 juga dikatakan dengan kata-kata yang indah itu, maka manusia itu jatuh di dalam perangkap iblis. Pada hari ini saudara, hati-hatilah saudara dalam hal ini. Ya, seterusnya juga kita lihat di dalam Yesaya 30 ya ayat 8 hingga 10. Yesaya ya juga mengatakan sedemikian saudara. Kita pergi sebentar di dalam buku Yesaya pasal yang ke-30. Ya, ayat yang 8 hingga 10. Mari saudara, kalau saudara dapat, kita renungkan bersama 8 hingga 10 ya. Ayat 9. Ayat 8. Maka sekarang pergilah, tulislah itu di depan mata mereka di suatu loh, dan cantumkanlah di suatu kitab, supaya itu menjadi kesaksian untuk waktu yang kemudian, sampai selama-lamanya. Ayat 9. Sebab mereka itu suatu bangsa pemberontak, anak-anak yang suka bohong, anak-anak yang enggan mendengar akan pengajaran Tuhan, yang mengatakan kepada para tukang tilik, jangan menilik, dan kepada para pelihat, jangan lihat bagi kami hal-hal yang benar, tetapi katakanlah kepada kami hal-hal yang manis. Lihatlah bagi kami hal-hal yang semu. Jadi inilah saudara, Yesaya di dalam kitab Yesaya ini juga berkatakan, mereka ingin ya kata-kata yang bohong. Jangan cakap hal-hal yang benar. Ini yang terjadi yang di keliling kita pada hari ini, depan mata kita sendiri saudara. Ya, juga kita lihat di dalam Roma 16 ayat 17 hingga 18, hati-hati oleh si penipu tadi, si iblis ya. Di sini di dalam Roma juga ditulis yang benar yang sama. Kita pergi di dalam buku Roma saudara. Roma 16 ayat 17 hingga 18. Di sini saudara kita lihat, dan kalau boleh saudara yang ada Alkitab baca bersama. Tetapi aku menasihatkan kamu saudara-saudara supaya kamu waspada terhadap mereka yang bertentangan dengan pengajaran yang telah kamu terima, menimbulkan perpecahan dan godaan. Sebab itu hindarilah mereka. Seterusnya ayat 18. Sebab orang-orang demikian tidak melayani Kristus Tuhan kita, tetapi melayani perut mereka sendiri. Dan dengan kata-kata mereka yang muluk-muluk dan bahasa mereka yang manis, mereka menipu orang-orang yang tulus hatinya. Ya, kata-kata yang manis. Sejak yang mula kita dapat lihat dalam Taman Eden, iblis menggunakan pujuk rayu, kata-katanya manis, kata-kata yang indah, hingga memperdayakan Hawa untuk mengambil buah larangan dan memakannya. Hingga itulah permulaannya jatuh manusia itu. Kedua-duanya jatuh apabila Hawa mengambil makanan buah itu dan memberi pada suaminya Adam, maka jatuhlah manusia itu dan seluruh keturunannya. Jadi inilah kita lihat pada mulanya sampai sekarang ini iblis turut bekerja. Dan walaupun kita tahu kebenaran ini, walaupun diterangkan, manusia yang derhaka tetap hatinya tertuju pada skim-skim atau polisi-polisi iblis ini. Jadi saudara, maukah kita lakukan hal itu? Ya, kita tahu Hawa di dalam Taman Eden dengan perkataan lembut iblis itu, ya, adalah mereka ataupun iblis ini menggunakan alasan-alasan palsu. Kita lihat seterusnya semula di dalam Kejadian 3 ya. Kita pergi semula di dalam buku Kejadian, kita lihat kebenaran firman ini di dalam Kejadian 3 ayat 6 ya.
Apa katanya? Perempuan itu melihat bahawa buah pohon itu baik untuk dimakan dan sedap kelihatannya. Lagi pula pohon itu menarik hati. Nah, itulah oleh kerana iblis tahu bahawa perempuan itu Tuhan ciptakan dan membuat keputusan daripada hati. Jadi di sini dikatakan lagi pula pohon itu menarik hati kerana memberi pengertian. Lalu ia mengambil dari buahnya dan dimakannya dan diberikannya juga kepada suaminya yang bersama-sama dengan dia, dan suaminya pun memakannya. Jadi saudara, daripada perempuan, pada Hawa ini, ya, sebenar belum terlambat pastor ucapkan selamat hari ibu. Ibu-ibu di luar sana berhati-hatilah. Jangan terpedaya dengan kata-kata manis atau iklan-iklan yang digunakan oleh si iblis, ya, di dalam kerukunan rumah tangga kita yang baik sekali yang Tuhan sudah bentuk, hingganya kita boleh dihancurkan oleh isi iblis itu oleh kata-kata manis ini. Dan juga kita ingat di dalam Kolose 2 ayat 4 itu juga mengatakan bahawa, ya, dikatakan kata-kata yang indah yang dilakukan oleh orang yang cuba menipu kita. Dan di sebaliknya, semua itu adalah iblis di belakangnya yang bekerja kepada orang yang derhaka. Jadi cara bagaimana kesimpulannya, cara mengatasinya, ya, di dalam ayatnya, atau kita pergi semula di dalam buku Kolose, sudah diterangkan bagaimana untuk mengatasinya. Buku Kolose 2, pasal 2, kita pergi pada ayat yang kedua dulu. Ya, di sini dinasihatkan oleh Rasul Paulus kepada orang Kolose, kita yang juga pada hari ini di mana saudara tinggal, pastor juga menasihatkan supaya hati mereka terhibur dan mereka bersatu dalam kasih, sehingga mereka memperoleh segala kekayaan dan keyakinan, pengertian dan mengenal rahsia Allah yang iaitu Kristus. Sebab, ya, ayat yang ketiga, sebab di dalam dialah tersembunyi segala harta, hikmat dan pengetahuan. Bila saudara memiliki Yesus, itulah segala hikmat dan pengertian saudara disingkapkan. Ya, pengetahuan tentang baik dan jahat, segala penipuan. Karena apabila saudara memiliki Kristus, Roh Tuhan ada bersama saudara. Roh Kudus ini yang akan bersaksi tentang kepalsuan dan juga kebenaran. Saudara percaya dan saudara boleh dibimbing. Ya, itu di dalam Kolose 2 ayat 2 dan 3 dan ayat yang keempat tadi itu, ya. Hal ini kukatakan supaya jangan ada yang memperdayang kamu dengan kata-kata yang indah, ya, supaya saudara berhati-hati dalam hal ini. Begitu juga di dalam Kolose 2 ayat 5 ini katanya, sebab meskipun aku sendiri tidak ada di antara kamu, tetapi dalam roh aku bersama-sama dengan kamu, dan aku melihat dengan sukacita tertib hidupmu dan keteguhan imanmu dalam Kristus. Khususnya bagi jemaat di Gereja Shalom Kemenci, walaupun kita masih berada di dalam PKP ini, Perintah Berkurung ini, kita terpaksa untuk adakan ibadah kita melalui online di rumah masing-masing. Tetap, ya, pastor bersama dengan saudara untuk menasihati melalui firman Tuhan ini. Tetap dikata di sini seperti Paulus kata, sebab meskipun aku sendiri tidak ada di antara kamu, ya, pastor pun tidak dapat hadir secara fizikal di antara kamu, tetapi dalam roh aku bersama-sama dengan kamu, dan aku melihat dengan sukacita tertib hidupmu dan keteguhan imanmu dalam Kristus. Bagi mereka yang sudah mempunyai iman yang teguh dalam Kristus, teruskan saudara, supaya saudara sentiasa tidak akan ditipu. Ada masanya, kalaupun ada keraguan tentang putusan, ya, sama-samalah kita berkongsi. Tanyalah pada pastor, dan pastor akan beri nasihat supaya kita sama-sama jangan tertipu oleh tipu daya si iblis ini melalui manusia-manusia yang derhaka, yang ingin menipu, yang dipakai iblis untuk datang kepada keluarga kita masing-masing. Ya, itulah saudara lihat, ya, di dalam
ayat yang kelima tadi. Dan di sinilah saudara, di dalam ayat keempat katanya, hal ini kukatakan supaya jangan ada yang memperdayakan kamu dengan kata-kata yang indah. Dan di Kolose 2 ayat yang ke-6 kita lihat di sini saudara, kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita, kerana itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Jadi dulu pernah pastor berkata di dalam firman ataupun minggu lalu, ya, di dalam atau sebelum itu Yohanes 15 ayat 7. Jikalau aku tinggal di dalam kamu dan firmanku ya tinggal di dalam kamu, minta apa saja yang kamu kenaki, kau akan menerimanya. Itu janji Yesus. Jadi di sini saudara, kita minta khidmat, kita minta supaya kita tidak ditipu oleh orang-orang tertentu yang dikuasai oleh si iblis. Ya, di dalam hal politik kita lihat juga banyak penipuan-penipuan dilakukan sampai pada hari ini kemuncaknya penipuan. Tetapnya ujung-ujung itu pembohongan itu akan berlaku untuk melepaskan diri. Jadi bila terperangkap tipu atas tipu, tidak kamu akan habis dengan penipuan. Karena kamu akan mula satu penipuan dan kamu akan akhiri dengan beratus-ratus malah beribu kali menipu untuk melepas diri. Tapi saudara, kamu akan terperangkap. Nasihat pastor bagi kita yang sudah menerima Tuhan, ya, ayat 6 menasihatkan kamu telah menerima Kristus Yesus Tuhan kita. Karena itu hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Ya, begitu juga di dalam ayat 7 dikatakan hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Ya, apapun keadaan kita yang kita terima pada hari ini, rezeki berkat daripada Tuhan, tetap dengan ucapan syukur. Ya, nantilah untuk berkat-berkat yang lain. Kalau saudara mahu yang seterusnya berkat yang lebih besar, haraplah sabar dengan ketekunan imanmu, tetapnya teguh di dalam pengajaran firman Tuhan yang benar. Maka pastor percaya saudara juga akan diberkati Tuhan pada satu hari. Ya, itulah untuk hari ini. Ya, segala pembohongan iblis sejak dulu kala itu hingga sekarang, kita harus berhati-hati melihat hal ini. Bagi kita yang mungkin yang tersalah langkah ataupun salah mempraktikkan hidup kita, terkeluar daripada lingkungan kehendak Tuhan, kebenaran firman-Nya, baliklah kepada semula untuk sesama kita. Karena firman Tuhan di dalam hukum 10 itu ayat 8 dia katakan jangan mencuri. Dan juga ayat di dalam hukum 10 dikatakan jangan bersaksi dusta sesama kita. Jadi saudara, itulah firman untuk hari ini. Semoga kita semua diberkati. Semoga kita kalau yang sudah melakukan kesalahan, tidak berada di dalam kehendak Tuhan, kita kembali kepada jalan Tuhan yang benar supaya saudara diberkati Tuhan. Ya, untuk itu saudara, mari kita tunduk kepala, kita ucap syukur kepada Tuhan dengan kebenaran firman Tuhan yang ada. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada dalam syurga, kami sangat bersyukur kepadamu karena kebenaran firman-Mu yang sudah ditulis dengan jelas untuk menasihatkan kami supaya sejak dulu kala hingga sekarang ini, iblis sentiasa akan cuba mencuri fikiran manusia, malah membunuh dan membinasakan kehidupan manusia itu. Ya, segala imej Tuhan yang ada di dalam manusia itu cuba dibinasakan, cuba dicurinya hingga tidak ada kemuliaan, tidak ada lagi imej Tuhan. Itulah kerja iblis. Oleh itu saudara, apa yang didengarkan firman Tuhan pada hari ini, saudara berhati-hati, penuh dengan hati-hati dengan tipu muslihat iblis ini, supaya kita tidak terpedaya oleh kata-kata manis oleh siapa yang dipakai oleh si iblis untuk datang kepada saudara. Oleh itu, kita saling mengingati satu sama lain supaya semua kita akan terselamat daripada segala tipu muslihat iblis yang jahat. Jangan kita menjadi taat kepada penguasa-penguasa kerajaan di udara, ya, di angkasa ini. Tapi biarlah kita taat sampai mati kepada ajaran Yesus. Pastinya iman kita pada Yesus itu akan selamat
Untuk itu saudara, di mana saudara berada, ya, sebelum terlambat pastor mengucapkan selamat Hari Ibu. Semoga semua ibu-ibu diberkati Tuhan, ya, bersama-sama dengan suami, dengan keluarga, anak-anak juga. Di mana saja saudara berada yang mendengar firman Tuhan pada hari ini, kiranya Tuhan memberkati saudara dengan kelimpahan. Di dalam namamu, ya Tuhan Yesus Kristus, hamba-Mu berdoa dan mengucap syukur pada semua yang mendengar firman Tuhan pada hari ini. Amin. Terima kasih, hingga kita bertemu di lain kali.